Juan Alcivarasa. Terima kasih, Puan Speaker. Soalan saya adalah nombor 4 berkenaan penubuhan sistem pemberi maklumat atau whistleblower system di perkhidmatan awam dan agensi dan GLC milik kerajaan. Silakan. Datuk Seri Yang di-Pertua, terima kasih Yang Berhormat Sungai Buloh, my learned friend, yang bertanya mengenai perlindungan kepada pemberi maklumat ataupun whistleblowers di negara kita. Untuk makluman ahli Yang Berhormat, di negara kita, kita mempunyai Akta Perlindungan Pemberi Maklumat 2010 ataupun Akta 177 yang bertujuan untuk memberikan perlindungan kepada pemberi maklumat ataupun whistleblowers. Akta ini telah berkuat kuasa sejak daripada 15 Disember tahun 2010 lagi. Antara objektif penggubalan Akta 711 ini adalah untuk memerangi rasuah dan salah laku lain dalam sektor awam dan swasta dengan menggalakkan dan memudahkan orang awam untuk mendedahkan perbuatan rasuah dan juga kelakuan tidak wajar di dalam masyarakat. Akta ini juga memberi perlindungan maklumat sulit, kekebalan daripada tindakan sivil dan jenayah serta perlindungan daripada tindakan memudaratkan serta memberi kuasa kepada agensi penguatkuasaan untuk menjalankan siasatan terhadap kelakuan tidak wajar dan tindakan yang memudaratkan. Skop pelaksanaan Akta 711 ini adalah melibatkan sektor awam dan sektor swasta sebagaimana diperuntukkan dalam Seksyen 2 Akta tersebut. Perlindungan yang diberikan kepada pemberi maklumat adalah melalui agensi penguatkuasa yang digariskan di dalam akta ini, di mana skop agensi penguatkuasa ditakrifkan dalam akta ini adalah luas, dan dalam hal ini agensi penguatkuasa yang dimaksudkan merangkumi SPRM, Jabatan Immigration Malaysia, Jabatan Pengangkutan Jalan Malaysia JPJ, PDRM, Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM, Jabatan Kastam Diraja Malaysia dan juga Suruhanjaya Security Malaysia. Pemberi maklumat yang bertindak dengan niat baik, in good faith, sebagaimana yang dimaksudkan oleh Sungai Buloh, akan diberikan perlindungan antaranya seperti berikut. Perlindungan kepada maklumat sulit, iaitu maklumat identiti, alamat, pekerjaan dan yang berkaitan dengan pemberi maklumat tersebut. Yang kedua, kekebalan ataupun immunity daripada tindakan sivil dan jenayah. Dan yang ketiganya, perlindungan daripada tindakan yang memudaratkan, iaitu terhadap diri pemberi maklumat itu dan juga mana-mana orang yang mempunyai hubungan atau kaitan dengan pemberi maklumat, umpama keluarga, rakan dan sebagainya. Bagi tujuan tersebut, pemberi maklumat perlulah memberikan kerjasama dan bertindak mengikut peruntukan yang ditetapkan bagi membolehkan perlindungan yang sewajarnya diberikan kepada mereka di bawah undang-undang. Terima kasih. Soalan tambahan? Terima kasih, Puan Speaker, dan terima kasih kepada Menteri atas jawapan itu. Yang Berhormat Menteri, saya sedar, Puan Speaker saya sedar dan saya rasa kerajaan Menteri pun tahu tentang skop apa ni, dengan izin The Whistleblower Act of 2010. Pada masa yang sama, kita perhatikan dan saya pasti Menteri pun tahu ini, Bursa Malaysia dengan panduan Kerajaan Malaysia telah memerlukan, ini sudah berlaku untuk beberapa tahun, bahawa syarikat-syarikat besar yang disenaraikan di main board ya, memerlukan menubuhkan sistem whistleblower di dalam syarikat-syarikat itu. Ini adalah penambahan ya, penambahan kepada sistem whistleblower yang sedia ada yang telah diterangkan tadi secara detail oleh Yang Berhormat Menteri. Dan inilah untuk memastikan tata keluaran yang bagus atau good governance diberi sokongan yang penuh dengan sistem whistleblower ini supaya syarikat dijalankan baik dan pemegang saham atau stakeholders, ya, pemegang taruh semua yang terlibat dapat satu syarikat yang bagus. Dan di sini kita lihat kerajaan soalan adalah majikan yang terbesar di soalan Malaysia. Yeah, I'm coming to that.
So masa dah habis dah. Baik, just a few more seconds. So, jadi bagi saya, saya minta kerajaan kaji semula supaya ada sistem itu juga dalam kerajaan untuk membantu macam menteri kata tadi, rasuah dan penyelewengan dan sebagainya. Di konteks itu, soalan tambahan saya ialah hak mendapat maklumat ataupun freedom of information juga adalah satu unsur yang penting untuk melawan rasuah dan penyelewengan. Adakah kerajaan bercadang untuk melaksanakan satu Akta Kebebasan Maklumat atau Freedom of Information Act ya, dengan izin, dan pada masa yang sama memansuhkan atau meminda Akta Rahsia Resmi, pada masa yang sama kita jaga informasi yang berkaitan dengan keselamatan negeri atau negara itu dilindungi. Adakah kerajaan bercadang atau mempertimbangkan melaksanakan itu? Sekian. Terima kasih. Datuk Seri Yang Dipertua, terima kasih kepada sahabat saya Sungai Buloh yang memberikan pandangan-pandangan yang saya rasa sudah tentulah pandangan ini akan diambil oleh pihak kerajaan. Ini termasuklah dari semasa ke semasa kerajaan sentiasa mengkaji perundangan-perundangan yang sedia ada, termasuklah OSA, Official Secret Act, untuk kita membuat penambahbaikan supaya kepentingan awam dan juga kepentingan negara diseimbangkan. Ini penting kerana sesuatu undang-undang yang dibuat itu sudah tentulah mempunyai tujuan tertentu. Intention of legislation itu tujuan tertentu. Tapi pada masa yang sama saya akui sebagaimana yang Berhormat sebut, kepentingan awam juga adalah penting. Ini perlu diseimbangkan antara public and private interest di dalam negara dan juga dalam masyarakat kita. Atas sebab itu saya merasakan kerajaan tidak mempunyai masalah, terutamanya jika sekiranya pandangan-pandangan diberikan daripada golongan masyarakat sivil, civil society, untuk kita menambahbaikkan perundangan-perundangan yang sudah ada, termasuk dalam aspek whistleblowers ini. Terima kasih.